apa ke? Ni apa? Itu kopok dengan roti. Ooh. Kenapa adik nak? Pedih. Tak ada yang pedih. Makan pedih. Bohong. Buka mulut lu. Buka mulut lu eh. Tempang ke? Ha. Pergi main. Petang baru main. Tengah gerembang nak main dua. Mama, lu keluar sekejap. Siang malam main. Kamu tu nak periksa tau. Masuk. Bagi ke Mama. Adik, balik adik. Dah maghrib. Balik. Tak dengar cakap orang ni. Nanti